Sekarang mungkin tidak dalam konteks Isra Mi'raj. Pada umumnya kita berserah sahaja, sami'na wa ata'na, kita dengar Isra Mi'raj dan kita taat, kita patuh, maka iman itu tidak tergugat. Tapi Allah menguji kita dalam bentuk yang lain. Apa yang lain? Sejauh mana keimanan ummah zaman ini percaya dengan hukum-hukum Al-Quranul Karim. Relevankah hukum itu dengan zaman ini? Mampukah Islam menjadi penyelesai kepada masalah ummah? Dan bolehkah tidak hukum-hukum Islam, undang-undang Islam, peraturan-peraturan Islam menggantikan tempat undang-undang ciptaan manusia pada hari ini? Ini jelas berlaku ujian. Kalau bagi Malaysia, tuan-tuan saudara yang tidak balik baru ni, PRU 13, mungkin tak terasa sangat bahang itu. Saya yang terjun di tengah-tengah medan amat terasa betapa pembersalahan penerimaan umat Islam sendiri kepada hukum-hukum Allah, terutama hudud, qisas dan ta'zir, dan peraturan hidup yang kita lalui ini. Mana yang lebih baik? Peraturan yang sedia adakah lebih baik, atau Islamkah yang lebih baik? Maka bahan-bahan kempen, surat khabar, Twitter, Facebook, akhbar arus perdana, apa cetak, kesemuanya seolah-olahnya bersemua pakat mengajak ummah menolak, jangan menerima ajakan-ajakan untuk mengubah sistem yang ada. Dan langsung atau tidak langsung mengajak manusia meninggalkan hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka terjawab pada akhirnya, perjuangan menegakkan Islam di pestada tanah air belum kesampaian kerana masih ramai umat Islam sendiri yang tidak percaya kepada kebolehan dan kemampuan hukum Allah Subhanahu wa ta'ala bagi mengatasi kemelot penyakit masyarakat yang berlaku seluruh dunia, khasnya di Malaysia. Allah tanya kita, وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ إِلَّا أَن تَأْتِيَهُمْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ قُبُلًا. Surah Al-A'raf. وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا, apakah yang menghalang, yang mencegah, yang melarang manusia ini untuk beriman sepenuhnya kepada hukum-hukum Allah? Izja'ahumul huda, tidakkah datang sudah kepada mereka hidayah Allah? Quran sampai, hidayah sampai. Baca Quran, faham isi Quran, hidayah sampai.
penjelasan-penjelasan sampai, penerangan sampai. Apakah yang menghalang mereka tidak mau patuh kepada undang-undang Allah dan peraturan Allah, sedangkan hidayah sampai kepada mereka? Kalau hidayah yang macam-macam itu mereka tak mau terima, sampai Allah sebut kepada kita, bukan mengukur, Pinak menjelaskan, wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin aw ya'tiyahumul adzabu qubula. Kalau mereka sedar mengatakan bahawa hidayah yang sampai kepada mereka sepatutnya mereka terima, lalu mereka menolak, mengapa tidak segera yastaghfiru rabbahum, cepat-cepat minta ampun kepada Allah? Menolak hidayah suatu jinayah dalam akidah. Menolak hidayah kenapa ma ba'al haq illa dhalal. Tolak hidayah sahaja yang benar, kita akan berjumpa dengan kesesatan. Inilah dikatakan bahawa illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin. Apakah mereka menghendaki supaya Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada mereka azab yang Allah turun kepada awalin, orang-orang awal dahulu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad wa samud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'aun dhil autad allazina taghaw bil bilad fa'aksaru bihal fasad fasabba alaihim rabbuka sawta azab inna rabbaka labil mirsad. Itu sunnatul awalin. Apa dia? Contoh-contoh umat yang sebelum kita dahulu, yang melawan Allah, yang menolak hidayah Allah Subhanahu wa taala, tak terima hidayah Nabi bawa kepada mereka. Akhirnya fasabba alaihim rabbuka sawta azab, Allah turunkan kepada mereka azab yang seburuk-buruk azab. Inna rabbaka labil mirsad, Allah terus menerus memerhatikan perangai hamba-hambanya. Kembali sekolah itu dipanggilkan, apakah dengan penolakan hidayah itu mereka mau Allah turunkan azab kepada mereka? Aw ya'tiyahumul adabu qubula, atau mahukah mereka dengan menolak hidayah ini, kata Allah Subhanahu wa taala, aku turunkan azab di hadapan mata mereka. Qubula, di hadapan mereka. Qubula, datang yang dekat dengan mereka. Jadi artinya, kalau dahulu insan pernah menolak hidayah, menolak sampai kepada peringkat, tengok Allah sebut apa? Zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina syuhuda wa mahadtu lahu tamhida summa yatma'u an azid kalla innahu li ayatina adida saurhiquhu su'uda. Allah rakamkan, kita nampak itu kemarahan Allah yang sampai satu peringkat Allah sebut kepada kita insan yang menolak hidayah.
zarni wa man khalaqtu wahida, biarkan aku seorang, akan aku ambil tindakan kepada orang yang aku jadikan dia sebatang kara. Zarni, biarkan aku. Wa man khalaqtu wahida, aku hadapi insan yang aku jadikan dia wahida sebatang kara. Apa dia wahida sebatang kara? Dia lahir dengan anak pun tidak ada, kawan tidak ada, harta benda pun tidak ada. Wa ja'altu lahu malan mamduda. Lepas lahir ke dunia tanpa harta, Allah berikan kepada orang itu harta. Ja'altu lahu malan mamduda. Aku beri kepadanya harta yang cukup banyak. Malan mamdud, malan kathira. Lahir seorang diri tanpa saudara, tanpa kawan, tanpa harta. Allah berikan kepadanya harta yang banyak. Wa banina syuhuda, anak pinak yang boleh menyaksikan kemewahan dia dalam dunia. Anak-anak pun tumpang mewah sama. Wa mahattu lahu tamhida, aku permudahkan kepadanya dengan berbagai-bagai kemudahan perhidupan. Coba banding tengok zaman Nabi dengan zaman kita. Zaman Nabi elektrik tak ada, jalan tidak ada, telefon tak ada, SMS tak ada, semua tak ada, kereta tak ada. Banding dengan kita hari ini tu, wa mahattu lahu tamhida, aku permudahkan kepadanya menikmati berbagai kemudahan. Summa yatba'u an azid, insan tadi itu, insan yang dijadikan seorang diri, diberi kekayaan, bagi anak pinak, bagi kemudahan, yatma'an azid, dia tidak puas hati dengan apa yang telah kami bagi, dia tamak dan tamak lagi, tak cukup-cukup. Kalla, tidak, sama sekali tidak. Innahu kana li ayatina anida, insan ini, kata Allah, amat nyata, dia menolak hidayah kami, menolak peraturan kami dalam keadaan anida. Dia cukup degil sedegil-degilnya. Sa'urhiquhu su'uda, aku akan penatkannya. Irhaq makna penat, sepenat-penatnya, macam su'uda, macam dia sedang naik mendaki bukit yang amat tinggi. Maksudnya insan itu tidak akan mendapat kesenangan hakiki dalam dunia ini, melainkan beban, dan beban akhirnya mati dalam keadaan kemukaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Atas itu saya melihat tadi, lihat daripada awal Isra Mi'raj berlaku demikian. Dahulunya telah menyebabkan orang jadi kafir, jadi kufur. Sampai sekarang ini mungkin tidak kafir, tidak rosak akidah dengan sebab Isra Mi'raj, tapi berlaku kerosakan akidah dengan sebab yang kedua tadi. Inilah yang Quran rakamkan. Wa yaquluna amanna billahi wa birrasul wa ata'na summa yatawalla fariqun min ba'di dzalika fama ulaika bil mu'minin. Wa yaquluna, insan tadi berkata dan berdakwa, amanna billahi wa bir rasul wa ata'na, kami
Kami beriman dengan Allah, kami beriman dengan Rasul, dan kami taat kepada kesemua perintah Allah. Summa tawalla fariqum min ba'di dzalik. Yang berlaku sebenarnya, segolongan besar daripada mereka itu, wa ma ulaika bil mu'minin, mereka sebenarnya tidak beriman. Sebut saja iman, tapi mereka sebenarnya tidak beriman. Telah rosak punah iman mereka. Maka sama dengan ayat awal kita baca surah Al-Baqarah ayat 6 itu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ada di kalangan manusia yang mendakwa dia beriman dengan Allah, beriman dengan Rasul, beriman dengan hari kiamat. Allah bagi tahu kepada kita sekalian, wa ma hum bimu'minin, mereka tidak beriman. Ini dipanggil qadiyatul asri. Ini masalah yang sedang kita hadapi sekarang di mana-mana, khasnya di Malaysia. Dan usaha untuk mengembalikan balik, memulihkan balik, meyakinkan balik ummah ini kepada Islam bukan kerja mudah. Kerja yang memerlukan kepada suatu tekad yang benar-benar bulat daripada pejuang-pejuang Islam, pembimbing-pembimbing ummah. Yakin diri itu satu masalah. Meletakkan diri kita insan yang penuh yakin, yang dikatakan al-imanu huwal yaqinu kullu. Yang panggil iman sebenar itu yang kamu yakin sepenuhnya kepada Allah, yakin sepenuhnya kepada hukum-hukum Allah. Tak satu pun daripada hukum Al-Quran itu yang tidak reliable. Kalau itulah yang tertanam dalam diri kita, tertanam dalam diri masyarakat kita, kalau tertanam betul dalam jiwa orang Islam seluruhnya, maka Islam tidak ada masalah untuk menjadikan syariatul haya, undang-undang untuk hidup dunia dan hidup di akhirat. Wa anna ad-daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Kehidupan yang sebenar yang patut kita kejar ialah kehidupan di akhirat. Kehidupan di akhirat memerlukan kepada iman di dunia tadi telah sempurna, tidak rosak dan tidak cacat. Akhir kita akan kembali Allah Subhanahu wa taala keadaan kita yakin, maka berjumpalah dengan wa anna ad-daral akhirata la iyal hayawan, hidup di akhirat. Situlah hidup yang sebenar-benar hidup. Kalau bahagia, sebenar-benar bahagia. Lau kanu ya'lamun, kalau mereka mengetahuinya. Atas itulah maka sebenar dengan perjumpaan kita pada malam ini, yang saya sebut tadi mengatakan bahawa ini adalah cabaran. Inilah yang menanti kita semua, khasnya saudara-saudari yang berada di bumi Anbiya ini, tempat dunia seluruh terhutang budi, bumi Mesir, khasnya Al-Azhar, yang telah mengeluarkan begitu ramai generasi berilmu. Tapi masih saya nak sebut sayang, kadang-kadang insan ini bukan ilmu menjadi ukuran. Sebab ada orang yang berilmu tinggi tapi tidak menjadi seorang da'i yang berkesan. Orang yang ada ilmu tinggi tapi masih tidak suka kepada Islam. Orang ada ilmu agama tinggi tapi masih menentang Islam.
Apakah ini yang Allah Ta'ala sebutkan? Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihim ba'dillahi afala yu'minun. Apakah tidak kamu melihat dengan mata hati kamu atau melihat dengan mata kepala kamu, dalam dunia ini ada yang manittakhadha ilahahu hawa, orang yang telah menabalkan, menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. So Allah bagi tahu, apa ra'aita manittakhadha ilahahu hawa, kamu nampakkah tidak? Allah tanya kita, kamu nampakkah tidak orang yang telah menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan yang dia sembah? Seolah-olah apa kata nafsunya macam kata Tuhannya. Dia tidak melawan keadaan nafsunya. Orang ini kata Allah, wa adallahu Allahu ala ilmin, dia pilih jalan sesat, Allah beri kesesatan kepadanya, ala ilmin, walaupun dia ada ilmu yang cukup banyak, ilmu tinggi, tapi menolak hidayah. Ilmu banyak, menolak Islam. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbi. Kalau ini berlaku, ilmu tinggi, menolak Islam, hatinya Allah cap, khatam ala sam'ihi wa qalbi, telinganya pun kena tutup, hatinya pun telah tertutup. Wa ja'ala ala basarihi ghishawa, pandangan matanya pun jadi ghishawa, kelabu yang tak nampak kebenaran. May yahdihim ba'dillah, siapa yang boleh bagi petunjuk kepada dia selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala? Maksudnya, kalau dia menolak hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala, dia tidak akan mendapat hidayah selama-lamanya. Atas itulah maka mesej Isra Mi'raj dapat saya simpulkan. Yang pertama, satu, dia adalah peristiwa benar yang berlaku atas Nabi kita Muhammad SAW dengan jasad, dengan ruhnya dalam satu malam, pergi dan balik semula sampai ke Mekah. Yang pertama. Yang kedua, Isra Mi'raj ada tujuan. Di antaranya, Allah nak tunjukkan kebesaran kejadian Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Muhammad. Muhammad cerita kepada kita, akan boleh kita ambil sedikit daripada pengajaran itu untuk meletakkan Allah Ta'ala itulah Allah yang Maha Agung. Yang ketiga, Isra Mi'raj membuktikan makam insan Rabbani yang boleh sampai ke makam yang malaikat tidak sampai. Makam inilah yang dicapai oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, Isra adalah ujian, menguji orang dahulu. Ada yang gagal, maka murtad dia. Dan zaman ini diuji juga, mungkin bukan Isra Mi'raj, diuji dengan suasana kehidupan yang nampak zahir macam tak sesuai dengan Islam. Lalu orang tolak Islam, sedangkan tidak, Islam sesuai. Dan yang kelima, sentiasalah kita bersiap, sedia
menghadapi hidup yang penuh dengan cabaran, yang cabaran besarnya cabaran akidah. Betulkan akidah. Dan yang akhir sekali, Isra Mi'raj mengajak kita melihat kepada alam ulwi, alam luar yang jauh daripada alam musyahadah ini. Alam yang dikatakan bahawa linuriyahu min ayati rabbihil kubra, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Banyak sangat tanda-tanda keagungan Allah Subhanahu wa taala yang bukan cahaya dalam Isra Mi'raj. Dalam hidup kita pun penuh dengan kebesaran Allah dapat kita lihat dalam segala kejadian yang berlaku kepada kita ini. Semoga Allah merahmati kita sekalian, memasukkan kita golongan hamba yang yakin kepada agamanya, yakin kepada syariatnya, yakin relevansi Islam itu kepada insan seluruh dunia. Semoga Allah memberkati perjumpaan kita pada malam ini yang sedikit ini. Allah memaafkan kita dan mengampunkan kita kesalahan kita, insya-Allah taala. Kita akhir dengan kita membaca doa bersama-sama, memohon taufik Allah Subhanahu wa taala kepada kita, memberikan kepada kita ilmu yang berguna, menyelamatkan kita, menyampaikan kepada tujuan kita capai. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi akmalil hamdi wa atammahu 'ala kulli halin wa fi kulli hal. Wa na'udzu billahi min ahwalil dhalal bi dhalal. Ya Arhamar Rahim, birahmatika nastaghits bika ya Allah. Irhamna jami'an ya Rahman. Ighfir lana dzunubana ya Karim, birahmatika ya Arhamar Rahimin. Allahumma la haula wa la quwwata illa bika ya Allah. Innaka ta'lamu sirrana wa 'alaniyatana faqbal ma'ziratana wa ta'lamu hajatina faqdi hawaijana. Allahumma la haula wa la quwwata illa bika ya Allah ya Karim. Iqdi hawaijana wastur